رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تسمون كتاب أساس عقيدة إسلام Muka surat 263. 263 baris yang ketiga daripada bawah. Tajuknya iaitu Haudun. Haud. Atau Haudun yang bererti kolam. Haud maksudnya kolam. Tapi biasa orang sebut telaga. Telaga kan telaga nabi tapi telaga bahasa Arab dia kata bi'run bi'run tu telaga kalau haut kolam kan iaitu satu tempat tadahan air yang tertentu saiz dia Sagi kita akan sebut yang haut ini yang duduk dalam kitab akidah kita nama dia haut besar mana tapi erti dia pada kolam setelah selesai perhimpunan di padang mahsyar apabila selesai apa yang perlu kita hadapi ketika selepas daripada kebangkitan daripada kubur kita kita dihimpun di satu tempat dan di sana keadaan yang berbagai-bagai. Ada yang tenggelam dengan peluh dia sendiri, kepanasan, kegelisahan dengan neraca timbangan dan sebagainya. Dan sebelum dimasukkan ke dalam syurga, maka tiap-tiap orang mukmin akan dapat meminum daripada kolam Nabi. Masanya so, kata apa sebelum masuk ke syurga tiap-tiap orang yang beriman Siapa pun yang beriman akan dapat minum air daripada kolam Nabi Ini kenyataan dalam kitab kita ini Jadi kita timbulkan soalan adakah semua orang yang beriman dapat minum Ha, tu kena ada soalan macam tu tu. Kena ada. Pasal kena ada? Sebab ada beberapa riwayat yang menyatakan demikian. Baik. Sebelum itu kita lihat satu hadis dalam riwayat Imam Turmuzi 2443 hadis ini sahih. Sabda Nabi. Inna likulli nabiyin hawdan. Sesungguhnya setiap Nabi ada kolamnya setiap nabi bila setiap nabi ni sebutlah nabi mana pun dan nabi kata setiap nabi ada kolam dia ada haudh <tuh> wa innahum yatabahauna ayyuhum akthar waridatan dan sesungguhnya mereka berbangga-bangga siapa di antara mereka yang paling ramai yang mai kepada telaga mereka. apa jadi para nabi ada telaga dan berbanggalah sekalian para Nabi apabila melihat kat telaga dia ramai. Yang main dan minum. Tengok siapa yang paling ramai. Nabi Idris berapa orang. Nabi Ibrahim berapa orang. Dan Nabi kata setiap Nabi ada kolam dia. Haut kolam. Tempat minuman. Ya. Maka yang paling ramai mereka akan berbangga. Wa inni arju an akuna aksarahum waridah. Sesungguhnya aku berharap akulah yang paling ramai. Yang mai ke telaga aku nanti. Nabi berbangga aku harap yang tu lah. Duk berlawan ni. Eh. Nabi mana yang paling ramai orang pergi kat telaga dia. Nabi kata aku harap yang tu lah. Apa dia? Iaitu paling ramai yang mai ke telaga iaitu kalangan umat-umat aku yang mai kat telaga aku. Jadi kat sini bahawasanya haud itu adalah benar berpandu kepada hadis sahih. Ini dulu. Bahkan banyak hadis-hadis sahih berkaitan dengan haud iaitu kolam nabi. Dan nabi kata pula bukan aku seorang. Bahkan sekalian para Nabi ada kolam masing-masing. Siapa yang ramai, seronoklah dia dan aku harap akulah yang teramai sekali mai kepada kolam aku. Baik. Katakanlah. Ni semua umat Nabi ni mai ke telaga Nabi ni atau kolam Nabi ni. Semua. Eh. Kena beratur ke? Kena ambil giliran ke? Ha. Jadi kita nak tahu juga lah besar mana. Yang kata haut atau kolam Nabi ni besar mana. Agak-agak kita besar mana. Kan? Eh tak boleh duk min agak lah. Benda ni jangan duk min agak. Kan? Eh. Kita tengok kepada dalil dia. Kan? Eh. Antara dalilnya iaitu dalam sahih muslim bernombor 2303. Sabda Nabi. Qadru haudi qadru haudi ada ya kat ujung tu. Maksudnya Nabi punya telaga ataupun kolam Nabi kama baina ailata wa san'a min al-yaman luas telaga aku bagaikan antara ailah dan san'a di Yaman ailah ni palestin sanaa ibu kota kepada yaman nabi kata dalam beberapa riwayat yang lain sehingga ada ulama kata ianya berbentuk bulat ada yang kata dak kolam nabi ni bentuk dia dia ada lebar dia ada panjang ha, maka Berdasar kepada ada lebar ada panjang itu maka ada yang mengatakan Bahasanya kolam nabi itu empat segi kan empat segi ada yang kata bulat tak apa ini pandangan ulama ha, sebab ke, sebab apa kata ada empat segi ni sebab ada lebar ada panjang eh, sebut saja panjang tapi beberapa riwayat daripada Nabi, dia lebar dia dengan panjang dia, sama. So kita nak kata apa? Segi empat sama lah. Sama saja. Kalau kita kata, contoh, kalau kita kata dua kaki, dua kaki. Ha, weh tu. Tu nama dia sama. Jadi Nabi kata kat sini, ni hadis Sahih riwayat Muslim ni, segi-segi itu dia punya jauh dia iaitu daripada Palestin pi ke Sana'a Yaman. Jauh tak? Jauh. Kan? Palestin, Palestin pi ke Yaman, jauh. Kan? Tapi kita ambil maklumat tentang jarak dia berapa kilometer jarak dia iaitu 2042 2042 kilometer 2000 lebih Palestin pergi ke 2000 lebih kilometer belah ni 2000 kilometer belah ni 2000 meter. 2000 2000 oh besar tuan-tuan Katalah telaga belakang rumah kita. Kolam. Kita buat satu kolam. Kat belakang rumah kita. Sebab so, mana kolam? Dia kata luas masjid. Uish. Usah. Kan? Ha? Ha? Siapa so, masuk? Ambala apa? Ha, kan. Orang terkejut. Saya habang luas masjid. Tapi ini 2,000 kilometer. 2,042. Yang duk rajin pergi pada mesak. Daripada situ, sampai ke Johor Bahru. Ha, kita ambil Malaysia kita. Agak-agak ha, berapa kilometer. Padang besar. Padang besar perlis tu. Ha, oh, pakat dok shopping kat situ. Padang besar pergi ke Johor Bahru. Dia punya Johor dia 841.7 km. 800 kilometer lebih. Tu baru 800. Ni berapa? 2000 lebih. Katalah saya ada satu meja. Meja saya ni kan tepi dia 800 km tu dia meja kan? Meja apa? Ah ha, begitu kan. Kita buat contoh baru nampak terkejut. Kaduk sembang macam tu tak mau. Ah ha, habaq-habaq jarak-jarak elok. Oi. Besar ha? kolam Nabi. Ah ha? besar kolam Nabi. Cawan-cawan tak ada. Kan? Jenis duk kongsi-kongsi tak ada. Allah saja yang tahu bilangan cawan tu. Allah saja yang tahu. Manusia tak tahu. Makhluk tak tahu. Nama kata makhluk tak tahu. Yang tahu siapa dia? Allah. Oh, berapa biji ni? Kolam besar macam tu berapa biji? Takkan dua tiga. Siapa kata dua tiga? Banyak Allah saja yang tahu. Ha, jadi kita ni, lain daripada kita doa-doa, doa minta apa-apa ni sekali ni. Minta apa? Minta ya Allah berilah aku merasai air kolam Nabi ku ya Allah. Sumbat sekali. Masuk yang ni sekali dalam doa kita. Ha, betapa sedap, betul lazat, tak ada bandingan dengan segala ayat yang ada kat dunia ni. ayat kolam Nabi lebih sedap daripada ayat sirap. Uh, tak percaya? Lebih sedap benda cendoy. Tak percaya? Oh. Cendoy terang mana sangat? Ha. Ustaz akan layak sampah. Ada satu ayak orang panggil ayak sampah. Kan? Kosoh lah kata ayak sampah, kita nak telang pun tak boleh nak pergi. Ayak sampah. Campur-campur, macam cendol tu ada. Pada sampah. Ada, ada. Tak boleh lawan dengan air telaga Nabi ni atau air kolam Nabi ni. Baik. Yaitu tempat minuman sagi tersebut tentang ada tak orang yang terhalang daripada minum air ini? Ada. Sagi tersebut. Yaitu tempat minuman yang disediakan. Apa dia? Haut ini untuk apa? Untuk nak bagi minum lah. Itu tujuan dia. Kan nak jadi perhiasan. Ah, sila sila selesai semua, mai ke sini. Mai kita pakat dok tengok kolam. Bukan tengok saja. Buat apa, -apa dok tengok. Kita dibawa ke situ untuk kita merasai nikmat air kolam Nabi. Untuk kita nak minumlah. Jadi sebab itu, Kan? Kita ulang balik. Tadi kita dah sebut ha, sumbat sekali doa ni. Dalam doa kita, Ya Allah, berilah kepada aku peluang, Ya Allah, untuk merasai nikmat air kolam Nabi-Mu, Ya Allah. Airnya lebih putih daripada susu. Ha, macam mana ni? ni, habak mai. Sedap tera mana? Ha, ini. Airnya lebih putih daripada susu. Asyaddu bayadan al laban. Ni hadis dia. Dalam kitab kita ni dia tak buh hadis. Dia main cerita macam tu je. Apa dalilnya? Dia lagi tak bunyi Arab tu dia tak percaya. Kan? Tapi hati-hatilah. Kan? Bunyi Arab tu betul ke tak betul? Kan? Tak kira orang Arab berdewi mana ke sebut ke? Ha, ini, ini, yang ni daripada Nabi sendiri. Kan? Dalam Sahih Muslim 2301. Nabi kata apa? Asyaddu bayadan minal laban. Airnya lebih putih daripada susu. Atau ada yang putih lain daripada susu pada. Ah ha, bolehlah nak sebut. Putih ya. Susu putih kan? Ada orang lain. Eh campur coklat tak mau. Betul susu perah susu lembu. Perah-perah kulak merah. Hei. Bawa pergi klinik tu. Kan? Eh? Pergi klinik haiwan awak ni. Susu berubah jadi merah. Ni bukan susu. Nah, tapi kita faham bila kata susu saja putih. Kan? Ceritanya apa dia? Air kolam Nabi tu warna dia putih. Nah, tapi orang duk tanya juga putih macam mana? Habuslah susu. Nah, tak kira lah apa-apa yang putih. Ada yang lebih putih daripada susu dia. Nak kata pada ayat kolam Nabi itu putih. Ha, begitu. Tapi bila sebut macam mana, baru orang nampak. Kan? Ha, bu senang orang nak terima. Oh, macam susu. Nampak kan? Ah, ha, begitu. Kalau dia kata putih pun kita boleh terima dah. Kan? Ha, tapi mainkan contoh, iaitu seperti susu, bahkan Asyadu bayadan. Dia bukan macam susu. Lebih putih daripada susu. Ha. Ataupun sesuatu yang putih. Dia kata ni baju saya ni putih. Lebih putih daripada baju hang. Ni serban saya putih. Lebih putih daripada serban. Apa yang putih? Ayat kolam Nabi. Lebih putih lagi. Rasanya lebih manis daripada madu. Ni kata ayat kolam Nabi ni. Kan? Eh? Sebab putih kita tahu dah. Oh putih lah putih. Kau tak sedap kot. Cik. Ada pula kata betul. Eh? Kadang kita tengok ayam tu nampak macam sedap kan. Opa tak sedap. Bobok lah bobok bobok. Hmm. Tak tak. Tak tak kat lidah ni nak luah buang dah kata. Apa ayam macam ni. Tapi ni tak. Ni special ni. Ni istimewa punya. Yang kolam Nabi. Yang pertama kita kata apa tadi dia lebih putih daripada susu lebih sedap rasanya lebih manis daripada madu atau satu yang manis maka ayam kolam nabi lebih manis lagi ha, tapi bila sebut tentang manis ni orang duk kait dengan madu lain pada madu apa dah yang manis gula boleh lawan madu tak ha? Ye ikut suka lah. Kan. Nak kata apa pun tapi yang ni ni, air kolam Nabi lebih manis daripada itu. Ha, uh, tapi apa yang Nabi sebut, iaitu madu. Uh, juga dalam riwayat yang memuslim, nombor 247, wa ahla minal asali bil laban. Dia ada tambah kat situ. Apa dia? air kolam Nabi itu lebih manis daripada madu yang dicampur susu. Ayak susu kacau dengan madu. Dalam putih lebih daripada susu. Lebih manis daripada madu. Eh, hey. Tak mau? Eh, hey, siapa tak mau? Tak mau. And, ni pun duk pantang ni, doktor suruh. Oh. Uh. ini dunia. Ini dunia. Nanti di sana dia tak pakai dah yang hukum dunia ni. Tak pakai dah. Eh, saya kencing manis macam mana? Yang eh, tu dunia. Sana tak ada lah. Eh, Mungkin-mungkin duduk bawa pergi hospital. Mana ada hospital dah kat situ. Kan? Eh? ha, ada begitu. Maka, dia lebih sedap lah daripada sesuatu yang kita jangka akan. Dalam manis dia lebih daripada madu. Ni pula madu bercampur susu dalam riwayat Imam Muslim. Dan baunya lebih harum daripada bauan yang paling harum. Abang, bau apa yang paling wangi? Ayak ni lebih wangi daripada itu. Tak ada lah. Tak ada tandingan lah. Tapi dalam riwayat Imam Bukhari, pada nombor Warihuhu atyabu minal miski. Apa artinya? Air kolam Nabi itu baunya lebih wangi daripada kasturi. Ini wangian yang paling wangi iaitu kasturi. Bahkan banyak kelebihan kasturi ini. Maka yang wangi bahkan dikatakan dia adalah Ibu. Kepada pewangi Sesak-sesak, sembang-sembang Oh, punca kat situ juga Daripada kasturi juga Jabak-jabak jadi benda lain Dan Ambil sikit Dan Sebagai ibu wangi ni Maka air kolam Nabi Lebih wangi daripada Bawang kasturi Siapa-siapa yang minumnya Sekali sahaja tidak akan dahaga Sampai bila-bila dia minum sekali lah. Satu teguk. Dia tak rasa dahaga sampai bila-bila. Persoalan dia, adakah semua yang boleh minum? Kita jawab dulu. Bukan semua. Bukan semua. Ha, jadi, bila bukan semua, rugilah siapa yang tak dapat minum. Ha, maka berdoa lah banyak-banyak, Ya Allah, jangan putih-putih. Ah ha, jangan duk selang sat minta dak minta selalu. Ya Allah jadikan aku termasuk daripada kalangan mereka-mereka yang boleh minum air kolam Nabi ya Allah. Ingat saja kita baca yang tu. Orang oh, tak, tak boleh Arab tak apa. Sebut Melayu. Tak sah kita sebut pun Melayunya. Kan eh, bukan Arab pun. Ah ha, begitu. Sebut minta supaya kita dapat minum air kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat Imam Bukhari bernombor 6583. Sabda Nabi, "Inni faratukum 'alal haud." Sesungguhnya aku menunggu kamu di telaga aku." Nabi kata. "Nanti janganlah jangan menghampakan aku sebab Nabi kata apa? Mula yang kita sebut hadis Nabi kata setiap para nabi ada kolam masing-masing berbangga. Kolam siapa yang paling ramai yang mai dia bangga. Ah janganlah menghampakan aku aku nak paling ramai daripada kalangan para nabi yang lain. Kan kalangan umat yang paling ramai yang mai ke kolam mintalah aku harap sangat kolam aku ada ha, begitu kita jangan menghampakan nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan nabi duk tunggu kita nabi kata di sini inni faratukum alal haud sungguhnya aku duk tunggu dekat kolam aku itu man marra alayya shariba siapa yang menuju kepada telaga aku akan minum siapa sahaja yang datang kepada telaga aku maka dia boleh minum tapi ada syarat. Syarat tak sebut di sini dia duduk kat hadis yang lain. Kan? Apa syarat dia? Ada yang boleh, ada yang tidak. Kan? Tapi kalau tak ada masalah, boleh minum. Kan? Jalan-jalan sampai kat kolam Nabi, tiba-tiba dia ambil cawan, cedok, minum. Boleh. Alhamdulillah. Dia di kalangan orang yang boleh. Maka tandanya orang ni selamat Nanti pula nak lepas Titian Agak mudah Senang sebab apa? Sebab kita dah lalu satu ujian Ujian apa? Ujian minum air telaga Atau kolam Nabi Maka selamat InsyaAllah Cerah sikitlah harapan dia Untuk dia nak lintas titian Lepas pada ni Kalau tak boleh Aa, dah nampak dah apa yang akan berlaku lepas ni. Tiba-tiba saya tak boleh. Eh, siapa tak boleh? Aku umat Nabi Muhammad ni. Siapa tak boleh? Nabi eh, itu itu umat aku tu. Siapa depa tak boleh? Ha, Sagi tak akan sebut hadis tu. Kan? Siapa tak boleh? Ha, kemudian Nabi kata, "Wa man syariba lam yazma abada." Dan siapa yang meminumnya maka tidak akan haus selama-lamanya bila dia minum sahaja maka dia tak dahaga sampai bila-bila tu istimewa tu walaupun tak banyak pun dia minum sikit je, asal minum je. lepas teguk aja pun ini bukan air biasa air biasa air biasa ni berapa teguk kadang duk dahaga kan tambah musim panas Kan? Sekejap lagi pergi ambil pula. Segan, suruh anak dia pergi ambil. Suruh anak dia pergi ambil, macam kenuri lah contoh. Kan? Terserah ambil dah. Dan Sepinggan, siap pi ambil ayam, duduk-duduk, mujuk bawa anak. Dan, Oi, dah sungguh lekat lah pula, suruh anak pergi ambil. Ada ha, begitu kan, ni dunia. Air kolam Nabi, Masya Allah. Luar biasa. Sekali teguk saja, tak gaduh nak minum. Nak, nak minum nak minum lagi ikut suka. Ha. Nak minum lagi rasa tak minum lagi. tak apa. Tapi sekali teguk pun dah menghilangkan dahaga. Hadis ni hadis sahih. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. <tuh> Bila kita sebut tentang haut ataupun kolam Nabi ini, perlu kita detailkan, itu pun tidaklah sedetailnya. Ha. Bahkan dia lebih luah daripada apa yang dihidangkan melalui kitab yang kita pegang ini kitab yang kita pegang ni tengok berapa baris dia disebut dia tak ada kan sentuh tentang dalil-dalilnya kan tapi apa yang dia dah sebut di sini tu insya-wallahlah kita boleh boleh terima sebab ada nas ada dalil hanya kan berdasarkan kepada keterangan ni seakan macam semua dapat minum tapi sebenarnya bukan semua yang dapat minum air kolam Nabi ini. Baik, kita lihat hadis riwayat Imam Muslim bernombor 2290. Sabda Nabi, "Innahum minni." Ini hadis ni agak panjang, kita ringkaskan. Sabda Nabi, "Innahum minni fa yuqalu" innaka la tadri ma amilu ba'daka hadis sahih riwayat imam muslim kan apabila datangnya beberapa orang kalangan umat nabi sallallahu alaihi wasallam ke kolam nabi pakak amai kan akhirnya untuk nak pi minum tiba-tiba malaikat menghalang malaikat amai tak boleh ini ah, ni sila. Ah ni ini eh, tak boleh. Ni tak boleh. Ah berhenti, berhenti. Oh, oh, berhenti. Ah, ah ni eh, ni encik sila. Ha ah, yang sila tu pegang cawan, cedok minum. Ni siapa? Siapa? Ah, kan? Jangan cakap banyak ah. Eh kat situ. Aku ah, tak mahu hampir belah sana. Loh apa ni? Orang nak main minum. Sehingga Nabi kata, Innahum minni. Mereka itu adalah daripada kalangan umat aku. Kan Nabi duduk ada tu, Nabi duduk tunggu. Jadi kejadian tu Nabi tengok. Eh, orang ni duduk pilih-pilih pula. Adakah pilih kasih kat sini? Cik, pilih kasih. Boleh tak, boleh tak macam mana? Ha, boleh, tak. Boleh, tak. Boleh. Eh, yang tak pasal apa? Kan? Mereka tu pun kalangan umat aku, Nabi kata fayuqalu innaka la tadri ma amilu ba'daka lalu dikatakan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya kamu tidak tahu apa yang mereka lakukan sesudah wafat kamu kamu wahai rasulullah wafat duit hidup sampai ke hujung dunia wafat Selepas kamu wafat, kamu tak tahu apa yang berlaku. Ni depa-depa ni. Kan? Ada yang terus ikut sunnahmu. Ah, Rasulullah meninggal. Sedih Rasulullah meninggal. Tapi perjuangan Rasulullah apa yang Nabi suruh, depa buat apa Nabi tak bagi, depa tak buat pun sampai ke habis umur. Ah, depa ni selamat, boleh. Mailah nak minum. Tapi yang kami tak bagi masuk nak minum ni, tak boleh, tak boleh. Ya, tidak, ya, tidak tu. Yang tidak tu, yang tak boleh tu. Sebab apa? Sebab kamu tak tahu apa yang berlaku sesudah kamu. Maksudnya apa dia? Mereka sudah tukang agama. Saya ada keterangan daripada Imam Qurtubi. Dalam kitab At-Tazkirah. Ni pasal apa ni yang tak boleh minum pasal apa? antaranya murtad Eh depa ni umat aku betul tapi murtad antara yang tak boleh minum air kolam nabi murtad kan ambil borang lagi kan Persatuan murtad sedunia Fuh. Ibu jabat kat mana? Hangpa terkejut? Tak ada terkejut ah. Belakang rumah hang Ha, baru terkejut. Abang belakang rumah dia, ibu pejabat tu. Kan? Tunggu tuan-tuan ni, Malaysia kita sudah ada. Ha. Bila kita tak tegakkan hukum Allah Ta'ala, ini yang berlaku. Kalau hukum Allah Ta'ala, takut, tak berani. Tak ada hukuman murtad pada dia. Pancung. Hukuman bunuh. Kalau murtad, tak ada hukuman tu. Tak ada apa, apa. Kan? Mungkin pagi dia Islam, petang kapiak Islam, kapiak Islam, kapiak. Eh, tak esok hari ni Islam, esok kapiak. Oh, sedap-sedap macam tu. Ha. Ni antara yang tak boleh minum air kolam Nabi. Siapa dia? Kalangan mereka yang murtad. Baik. Ini hadis yang kita ambil daripada riwayat Imam Muslim. Imam Muslim ni, dalam suhidat, banyak berkaitan dengan Hawt Ataupun kolam Nabi Ini ada lagi yang lain Iaitu pada nombor 249 Dalam riwayat Imam Muslim, sabda Nabi Ala Layuzadanna rijalun An hawdi kama yuzadu Alba'iru Dhalu Unadihim Ala halumma fayuqal innahum qad baddalu ba'daka fa aqulu suhkan suhkan hadis sahih riwayat imam muslim ketahuilah ada beberapa orang akan dihalang mendatangi telaga aku ataupun kolam aku nabi kata hangpa kena tahu bukan semua yang boleh minum ada yang tak boleh mereka akan dihalang Kan? Mereka akan dihalang. Eh, macam mana pula malaikat tahu? Eh, jangan. Kan? malaikat. Kan? Ini semua urusan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang bagi tahu Allah Ta'ala maha mengetahui. Kita-kita yang duduk kat dunia ni pun, ada sengah-sengah dia boleh kesan kesalahan. Dia boleh kesan kesalahan. Kan? kita bawa lesen, tak tahan. Kan? Hari tak bawa tu. Nampak? Dia bagi macam tu sahaja. Dia tunjuk, dia tak macam tu. Kan? Ha, berani lari. Ah oh, kata kacau sungguh lah. Duk bawa, dua tiga hari duk bawa. Tak kena tahan. Han bawa. Kan? Ha, ada latihan lah tu. Ada latihan. Scan tu. Tak bawa. Nampak? Ha, begitu. Tambah malaikat. Allahu Akbar. Malaikat dia tahu sangat. An. Apa boleh? Anu tak boleh. Siapa tak boleh? Ini dia. An. Nabi kata dah. Ada yang akan dihalang daripada minum air telaga atau air kolam aku. Sebagaimana unta hilang yang dihalang-halangi. Maksudnya unta yang sesat. Uh, unta yang sesat. Orang dulu pun ada maruahnya. Kan? Tengok ni unta sabar ni? Unta hang. Kan unta aku. Eh, eh unta aku handsome lagi. Uy. Ada handsome pula. Kan. Eh? Unta hang buat. Aku mana ada unta. Aku bela lembu. Ha begitu kan. Ni siapa punya? Halau. Ha halau. Ha begitulah. Nanti akan ada, akan ada kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dihalau. Jangan lah masuk kawasan rumah kita. Kan. Dok biak ke? Oi, bukan main. Cari tongkoi, ambil kutu batu, buat bat genggam tanah. Tak yahlah dok humban betul-betul. Eh. Genggam tanah aja, buat dok lempak mohong ah. Eh. Lari. Haan. ada yang mai dok, mai elok, rasa kata nak minum, selisih dengan kawan. Contoh lah. Kan. Haan. Eh, awak dah? dia tak minum dah. Oi, rasa sedap, sedap. lebih Manis daripada madu, kawan terliuk. Elok nak sampai kena perambat. Han lari. Eh siapa nak lari? Saya nak minum. Hang tak boleh minum. Hang kena lari. Siapa nak lari? Aku nak ligan. Uish. Leceh. Ha, nampak. Jadi penentuan kita kat sini. Jaga supaya kita selamat boleh minum bukan daripada kalangan yang yang nak kena perambat. Tak ada yang nak kena perambat ni. Kan? Unadihim ala halumma. Aku berseru kepada mereka, marilah ke sini. Marilah ke sini. Oh, ada berhenti kat situ. Ha, ada yang berhenti tak boleh nak bergerak. Siapa ni? Eh, mereka eh pergi dua halau mereka, apa, pasal eh, apa? Eh, hampa anu, amailah ke sini. Lalu dikatakan kepada aku Nabi kata. Ini semua Kisah-kisah benak berlaku yang telah Nabi beritahu. Nabi beritahu ni, benda yang akan berlaku ni, soal akhirat. Soal akhirat ni, kita kena terima riwayat daripada hadis atau Quran, hadis yang sahih. Ni hadis sahih. Akan berlaku kan ni? Akan berlaku. Wahyu daripada Allah Ta'ala sahih akan berlaku. Apa dia? Ada kalangan yang akan dihalau yang tak boleh minum air kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya mereka telah mengganti ajaranmu setelah kamu meninggal Bekuang tadi lah juga kan siapa ni itu daripada umat aku juga siapa tak boleh kamu sudah wafat ya Rasulullah mereka sudah tukar ajaran depa tak suka dah depa tak setuju dah dan maghrib depa buat 4 rakaat tu dia dan eh uh, depa isyak isyak depa depa tak ada rokok ha oh, isyak depa tak ada rokok depa uh, macam mana semayang depa berdiri ah ya. diri depa goyang macam tu goyang macam tu kan agak-agak 50 kali goyang assalamualaikum warahmatullahi ha duk merapu macam tu seronoklah kat dunia Esok antara yang akan terjadi ah, macam tu lah. Ha. Kemarin adalah satu kawan dia hantar video kat saya. Dia kata Ustaz, ni mazhab mana? Saya kata mazhab mana pun tak ada lah. Kan? Mazhab mana pun tak ada. Ha. Dia diri macam tu. Mulut tak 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 bergerak apa. Mulut tak bergerak apa. Kan? Lepas tu dia rokok. Bila rokok tu, dia punya duk denyut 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 macam tu. Kan? Bila sami Allah liman hamidah macam tu dia buat. Oh macam tu. Lepas tu bila dia sujud kaki dia angkat. Dia duk garu, duk garu ustaz. Kiri garu kanan, kanan garu kiri, duk terapung dua-dua kaki macam tu. Ha, lah. Eh, dia kata sedap lah. Nanti ada orang ikut. Ha, mampu. Dia contohlah contoh. Ha, yang duk reka-reka, yang duk tambah-tambah. Sesuatu yang Nabi tak buat, mereka buat. Perkara agama ni jangan. Kan? Ulama mana pun kata soal agama ini tawakuf. Ibadat ni tawakuf. Kan? Maksudnya berdasar kepada dalil sahih. Kan? Ada, tak ada, tak ada. Mana sanat pun tak ada. Apa ni ambil daripada mana. Kita adih apa-apa pun tak ada. Maka ia termasuk daripada perkara bida'ah yang disebut oleh Imam Qurtubi antara lain daripada murtad iaitu perkara bid'ah ah, kalau seorang itu buat. Ah ha, tu macam mana? Macam mana apa? Salah satunya tak boleh rasa nikmatnya air kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. <tuh> kita tangguh dulu, kita bagi laluan kepada azan. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil depa, "Ala halumma?" Maka dikatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innahum qad baddalu ba'daka." Mereka yang kami halang tak boleh minum air kolam kamu disebabkan mereka dah tukar agama. Depa dah tukar agama dah. Jadi sebab itu ulama kata antara maksud perkataan ini iaitu mereka murtad buat tak selera dah dengan Islam. Bermasuk Kristian atau Hindu, atau Buddha selain daripada Islam. Nah boleh nak minum. Hanya muslim mukmin yang sejati yang tidak akan dihalang silalah bahkan dapat layanan yang baik. Silalah pi. Ada gelas ada, cawan ada, ikut suka nak minum banyak mana. Sekali minum saja tak dahaga sampai bila-bila tu antara kelebihan air kolam Nabi SAW. Bila diterangkan kepada Nabi hal yang demikian, apa yang Nabi kata? Fa'akulu suhkan suhkan. Nabi kata apa? Berambuhlah kamu. Berambuhlah kamu. Nabi pun marah. Oh, macam tu. Kita punya berjuang bukan main lagi. Bersungguh-sungguh. Sampai berdarah-darah Nabi. Ketika perang Uhud sampai gigi Nabi patah. Sebelum itu masa dakwah ke Taif. Dilempak dengan batu pecah pala Nabi. Macam-macam ancaman nak bunuh Nabi. Diracun. Ada yang selamat daripada racun. Ada yang terkena terus. Dikepung, ditahan. Tak boleh Nabi keluar. Tak ada bantuan yang masuk. Dua tahun dalam kepungan sehingga ketika itu sahabat-sahabat makan rumput korek-korek tanah korek tanah ni ah dapatlah kulit kambing berembuh rebuh-rebuh makan kulit kambing lama yang duk dalam tanah tak ada makanan apa Dua tahun dalam kepungan punya nak bagi Islam ni begini keadaan dia sehingga sampai ke tahap Allah Taala kata sudah sempurna Islam. Maka Rasulullah wafat, eh hey, pandai duk tukar agama pula tak selera ke Islam. Nabi kata apa? Suhkan, suhkan. Berambuhlah kamu, berambuhlah kamu. Dalam riwayat yang lain dia ada tambahan liman ghayyara ba'di. Siapa yang kena halau yang berambuh itu tadi iaitu mereka yang tukar pegangan Islam. Dia tak mau kepada cara hidup Islam. Dia tak mau dah. Kan. Ha. Weh, nama sebagai orang Islam pun dia tak apa nak nak seronok lah. Tukar nama. Ha. Tapi kat Menalan duk ada lagi nama dia. Ha. Eh, hey, tak mau tak mau Orang duk panggil Ahmad, tak mau Orang duk panggil Muhammad, tak mau Panggil apa? Panggil Johnson. <laughs> oh, nampak? Pagi nama dia Johnson. Petang nama dia Follow Me. Nampak? Lepas tu, mampu yang terjun, kedebung-kedebang dalam kubur, sampai sana, nak minum. Ha, itu dia. Jadi, Imam Al-Qurtubi disebut dalam kitab At-Tazkirah pada jilid yang pertama, muka surat 373. Antara kalangan yang tak boleh minum air kolam Nabi itu, yang pertama, orang-orang yang murtad. Orang yang tukar agama, dia tak mahu malu nak mengaku orang Islam kan mengaku malu nak mengaku pun satu hal juga kan jangan menghina Islam oh dia campur dengan menghina dia murtad kan murtad jangan menghina jangan menghina ulama kata tu kata hina yang wajib hina yang sunat murtad Ha. Kita tengok tajuk dia Murtad tengok pecahan dia ha. Kan susah nak jadi murtad. Hati-hati. Murtad saja dia duduk kat sini. Kalangan yang akan dihalau. Ha, ni tebai muka kat dunia tak apa lagi. Balik-balik boleh duduk repair lagi muka. Tak balik, singgah sahaja kat kedai duit banyak. Kan? Abang kata ni nak bagi nipis sikit sebab tak, tak tebai. Bagi nipis sikit. Ha, gitu. tebai muka bukan main. Dia puas buat kat aku. Ni dunia. Tapi sana tebai tak tahulah berapa inci. Kan? Silap berapa kaki punya tebai muka tu. Nak kata apa? Khalayak ramai. Ha. Sini bila orang halau kita, berapa orang tengok? Berapa orang tahu? Ha. Tapi di sana, Allah, lautan manusia. Ha. Kena halau. Seorang malaikat pula, derah. Derah. Buat apa? woi buat apa tu? Bergemar. Eh, ha. Kira sekali dia cakap tu, seluruh keladi ni dengar. Lebih. Bah, kalau dengar, lebih lah. Suara malaikat. Kan? Bertasbih itu pun kita dengar pun dah seram. Kan? Bunyi guruh Brang! Oh. Apa Nampak tuan-tuan? Itu baru dia tasbih. Dia tak cerkah. Kalau cerkah macam mana? Hmm. Yang kedua, ahli-ahli bida'ah. Ha. Mereka-reka sesuatu yang tak ada dalam agama. Ha. Tak boleh juga. Eh, tak boleh juga ke? Siapa pula? Tak boleh sampai hang merosak agama itu sendiri. Ha. Ada semayang yang sempena-sempena ini. Semayang sunat dua rakaat sambut tahun baru. Mana ada? Mana ada? Ada orang buat tak? Kalau ada orang buat. Eh, semayang sunat sempena ujung tahun. Kita mana tu? Kita mana habaq? Kan, ujung tahun ni usolli. Ha, eh? akhirul am. Allahu akbar. Tu dia akhir tahun. Kan. oh, mangkir pula. Oi, eh, mayang apa pula? Eh, awal tahun. Awal tahun. Kan. Ah, eh, mayang pula. Doa kalau doa yang baik tak apa lagi. Tak ada masalah apa. Pasal apa? Pasal kita dianjurkan doa umum. Kan? Terbaik Quran punya, hadis Nabi, para ulama, kita nak ikhah sendiri pun tak apa. Sebab doa ni tak ada masalah apa. Jangan kata, ayat tak boleh. Kalau doa, mesti Quran, hadis sahaja. Tak. Kita nak susu sendiri tak apa. Contoh tadi. Ustaz macam mana Ustaz doa minum ayat kolam Nabi ni? Ada. Ha, doa. Ya Allah, lah aku daripada kalangan yang boleh minum air kolam nabimu ya Allah. Ya Quran ke? Hadis ke? Tak ada. Kan? Cuma jangan ada unsur-unsur khurafat syirik ketika kita berdoa. Doa untuk nak memutuskan silaturahim tak boleh. Tu ada pantang larang dia. Kan? Ada begitu. Ha. Kalau nak doa hujung tahun, awal tahun, kita reka sendiri. Tak ada masalah apa. Kan? Uh, ujung hari, awal hari, nak doa sendiri. Tak ada masalah. Terbaik kalau ada daripada Nabi SAW. Hari ah, itu ya. Ini duk tambah-tambah bab semayang. Antaranya apa dia? Yang biasa kita duk buat. Ataupun ke kebanyakan kita yang duk buat. Antara apa dia? Iaitu semayang sunat hadiah. Bila meninggal, simpan. Malam pertama, Ah pakat berdiri. Sahaja aku semayang sunat hadiah. Ha, dengan cara-cara yang tertentu. Nak baca berapa kali ada doa dia dan sebagainya. Ha, siapa yang buat. Boleh tahulah. Oh yang tu macam ni, macam ni, macam ni. Baik, yang tu. Yang kita maksudkan. Maka. Ambil daripada mana. Apa asas kepada semayang sunat hadiah. Lah Ustaz kalau semayang secara mutlak Ustaz, lepas tu pahalanya hadiah. Itu soal lain. Itu soal lain. Tapi ini ni. Sahaja aku semayang sunat hadiah Allahu Akbar dengan surah tertentu dengan ada bacaan tertentu pada ada doa yang khusus ianya tidak ada sumber tidak ada dalil Sehingga kan dalam fatwa uh, wilayah persekutuan, di atas sini apa dia? Dia kata di sini kitab-kitab muqtabar dalam mazhab imam syafi'i sedikit pun tidak sentuh berkaitan dengan semayang sunat hadiah ini. Tak ada disentuh. Maka dengan tidak ada dalilnya, tidak ada sanat kepada riwayat ini, maka ia dianggap sebagai palsu. Ha. Ini antara dia. Kita nampak contoh. Ustaz, apa? Beda ah eh. Ustaz. Yes. Habak Mai. Ha. Habak Mai itu antara dia. Sehingga tidak ada daripada mana-mana uh, kitab hadis, lagi tak ada lah kitab fikah dalam mazhab Syafi'i yang muktabar pun tak ada maka kesimpulan yang disebut sini apa dia ianya sebagai perkara baru yang dia ada adakan tu bahasa Melayu bahasa Arab kata apa bida'ah dalam keterangan dalam fatwa ni dia kata apa dia antara kitab-kitab yang tak pernah sebut tentang sembahyang sunat hadiah iaitu al iqna lagi Fathul Mu'in. Lagi Imam Nawawi syarah kepada Muhazzab. Lagi Mughnil Muhtaj. Minhajul Talibin. Dan banyak kitab-kitab unggul dalam mazhab syafi'i tak sebut. Kita ambil mana? Rusakan tak boleh nak doa. Doa lain. Kita sebut tadi soal solat secara khusus itu. Ha. Uh, Kalau tak boleh ke? Benda tak boleh kalau nak buat juga bimbang ni, dia duduk kat sini. Apa dia? Kalangan yang terhalang daripada minum air kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu tuan-tuan. Lagi yang ketiga Imam Qurtubi sebut segala orang yang zalim. Yang tak mau nak bantu padahal dia mampu bantu, tak mampu tu cerita lain. Kan? Zalim ni kalau kita nak sebut tentang apa maksud zalim meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya kan meletak sesuatu bukan pada tempatnya banyak ha tu nak habang kata zalim tapi yang lebih jelas yang lebih terang piduk katuk godam pukui tak ada apa sebab eh pukui saya ni tak apa, lama tak pukui orang eh mana boleh macam tu iaitu jelas yang kita nampak sebagai seorang yang zalim. Ha. Kuliah kemarin pun saya sebut tentang perkara ini juga. Yang kita anggap tak ada apa. Tak ada apa biasa. Tak boleh meringankan kesusahan orang, meringankan bebanan seseorang itu tanggungjawab kita. Kalau tu terdesak, mai kat kita. Kita ni mampu. Kita tak tolong dia. Padahal kita boleh. Maka ia juga termasuk daripada jenis orang yang zalim. Dalam surah Ma'un, tuan-tuan, ambil ujung sekali. Ujung sekali. وَيَمْنَعُونَ <tuh> الْمَاعُونَ Yang menghalang kebajikan. Dia nak buat kebajikan. Dia tak buat kebajikan. Jenis dia tak buat. Nah, nak harap dia buat sampai bila. Dia tak akan buat. Orang nak buat, dia halang maka dia duduk kat sini wayyamnaunal maun kan maka bila wayyamnaunal maun jadi apa ke dia jadi apa ke dia apa fawailun kan ayat awal tu fawailulil musallin allazina hum yuraun fawailul musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yuraun wa yamnauna maun. ni tiga golongan ini mereka akan dihumban ke dalam lembah wail satu lembah dalam neraka jahanam tempat yang dahsyat teruk dia cuai sat dia nak semayang sat dia tak mau semayang tapi dia rajin sungguh ada kalanya ada kalanya dia tuang turis dia duduk kat sini kan Pasal apa? Islam dia nak lima waktu, lima waktu. Pasal apa? Handuk pilih-pilih. Mana suka, mana tak suka. Wail. Lagi, orang yang riak. Wail. Lagi, wayam na'un al-ma'un. Sehingga dalam tafsir Al-Alusi, dia kata apa? Satu orang main nak pinjam benda tu. Alah, tak terang mana pun. Dia pun kata bukan nak ambil terus, nak pinjam seperti mana jarum dia tak bagi pinjam jarum pun maka termasuk dia wayam naun maun dihumban dalam neraka wail kan lagi apa lagi nak pinjam kapak kita ada kapak boleh duk mohong tak tapi ada setengah dia berani dia gamak nak mohong pagi tadi ya, lah, Duk takik pokok tungtang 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 pagi tengah hari orang mai. Assalamualaikum. Boleh tak bincang kapak. Kapak? Apa dia? Pakah Ada dok nak bawa pakak Kawan kata kapak. Kapak yang macam ni dok takik pokok ah. Mana ada? Hmm. Janganlah dok panggil macam tu. Hati busuk tu. Orang mana ni dia ni? Orang mana ni? Aku pun kedekut taklah sampai ke tahap itu. Oh, kawan yang dengar. Kawan yang dengar. Amin-amin dengar. Oh, apa macam tu. Kita kedekut kan. Tapi tak teruk macam kawan tu. Mohon terang-terang. Jadi duk guna juga kata tak ada. Kan? Ini juga termasuk daripada wayam na'u nal ma'un. minta menyapu, main minta menyakap. Minta, minta cangkui. Duk ada. Dia kata kalau sakit sumin macam mana? Allahu Akbar. Bagilah kawan nak saya guna. Kan? Kalau bagus lagi duit banyak, eh tak payah duk pinjam lah, ambil lah, ambil, ambil. Eh perli apa? Bukan perli, tak perli, tak perli lah. Tak perli banyak. Main, main, Tunjuk dekat ni. Kita pun bangsa bangsai, kita belakang rumah ada bangsai. Tengok, tengok tu dia. Kat 20 macam Apa banyak sangat? Eh saya duk jual. Ui. Patut banyak kawan duk jual cangkuk. Kalau jenis banyak macam tu, tak usah pinjam lah. Ambil turih lah, ambil turih. Nak baru, kau nak lama. Buat-buat ni, Saya pinjam, duit tak ada. Bukan nak jual, nak bagi. Allah buat kebat. Macam ni lah, insyaAllah kalau panggil dia macam tu, tak kedekut pemurah ni, oh, senang laluan dia nak masuk syurga. Yang keempat, iaitu melakukan dosa sengaja, sehingga dia tak rasa bersalah dia tak rasa malu kesalahan tu bahkan dia bangga dengan kesalahan yang dia buat ha, dia duduk kat di sini juga apa dia kalangan yang tak boleh minum air kolam nabi sallallahu alaihi wasallam kalau buat kesalahan macam mana istighfar taubat nak kena habaq kau ke orang siapa siapa nak habaq yang depa tahu tak boleh tak boleh Kesalahan sendiri tak boleh habak. Kesalahan orang pun tak boleh habak. Kecuali kalau boleh memudaratkan kan, seseorang atau orang kebanyakan. Barulah kita habak ada saluran-saluran yang tertentu. Eh? Diri orang jangan kita buka. Buka aib orang lah. Buka aib kita di akhirat besok. Ha, lah kat sana. Sini orang buka aib kita boleh lagi duk menyorok. Kan? Eh? Lama-lama orang lupa. Tak menyorak pun, pindah turis. Kan? Pindah turis. Habis. Sana, pi masuk cerita baru dah. Orang pun tak kenal kita. Tapi Allah buka aib di padang mahsyar. Habislah lautan manusia, pakat tau semua. Jadi insya Allah seperti mana Imam Qurtubi sebut ada empat kalangan yang terhijab daripada merasai air kolam Nabi, minta juh daripada kita. Ya, mudah-mudahan semua kita ni selamat, mudah-mudahan semua kita merasai air kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sangka itu saja yang benar. Ha, itu daripada Allah Taala, tidak kurang saya tertangguh dengan tasbih kafar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما وعملا متقابلا يا ارحم الراحمين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلام الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله